Fine. You pakai perfume apa? Tak pakai apa-apa pun. Kenapa? Wangi ke? Mungkin adik saya sembuh pewangi bilik kat baju saya. Pewangi bilik? Oh my god. Bau kepang, bau peluh, busuk. Arfan, boleh tak you beli deodorant ke perfume? Please lah. Finally, aku dah tak tahan lah. Abang pun pelik. Ya, bau ke? Tu nak tanya. Adik, buka sikit hidung tu. Cuba bau sikit. Tak payah. Ada bau. Tak payah. Buka, buka. Tak, hidung tu buka. Badan sendiri memanglah tak bau. Orang lain bau tau. Tapi baguslah, bos abang tu tegur. Alhamdulillah. Kalau mak dengan adik tegur, tak masuk dalam otak abang tu. Eh, kau ni kan, pantang diberi peluang tau. Kalau dapat peluang je, mulut tu jadi mesin gun. Okey, buka dulu mesin gun tu. Buka. Bau ni cepat. Bau lah cepat. Kanan, kiri, kanan. Bau-bau cepat. Cik Dolly, saya cuma nak minta, ada tak kemungkinan phone Cik Dolly kena clone ke apa? Clone? Maksudnya? Maksudnya ada orang guna nombor Cik Dolly dan hantar mesej dan buat panggilan kepada siapa-siapa saja. Secara random macam tu? Pastilah. Kenapa? Sebab saya terima mesej daripada Cik Dolly. Mesej tu pelik tau. So saya ingat macam ada orang cuba nak mainkan kita ke apa kan. Kita? Arfan, I tahu you suka I, tapi I tak selesa kalau you nak buat cerita macam ni, okey? Cik Dolly, saya tak tipu tau. Saya ada bukti. Arfan, saya boleh. Arfan, baik you keluar sebelum I tukar fikiran. Cik Dolly, dengar. I cakap keluar.